Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama dengan saya Amirul Lutfi. So hari ini kita dalam satu podcast yang khas untuk menganalisa belanjawan yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim merangkap Menteri Kewangan semalam. Jadi bersama dengan saya hari ini adalah Prof Jamal Osman, Profesor Emeritus Fakulti Ekonomi dan Pengurusan UKM. Jadi apa khabar Prof? Oh, baik, Alhamdulillah. Saya dimaklumkan datang jauh daripada Segamat ni, khas untuk podcast kita hari ini. Terima kasih, apresiasi saya di atas kesudian untuk memastikan saya berada di sini. Alhamdulillah, terima kasih banyak Prof. Jadi untuk makluman, podcast kita hari ini dibawakan oleh Pertubuhan Ikram Malaysia, Ikram, dan Malaysian Association of Muslim Finance Professional, MFP. So hari ini memang Prof akan bersama-sama kita membantu kita memahami belanjawan, merungkai segala persoalan dari segi bagaimana belanjawan kali ini dapat memastikan pertumbuhan ekonomi terus berlaku. Dan sebenarnya soalan paling popular adalah pastinya apa yang saya dapat lah. Itu pastinya yang bermain di fikiran rakyat, Prof. Okey Prof, saya kira mungkin kita boleh mulakan kita punya podcast hari ini, sembang-sembang santai hari ini, dengan pandangan umum Prof tentang belanjawan kali ini. Adakah ada terdapat satu kejutan ataupun sebenarnya di dalam jangkaan dan ada tak perkara-perkara yang menarik pada pandangan Prof? Baik, saya tertarik dengan istilah sembang-sembang santai itu. SSS. Triple S. Baik, soalan yang menarik, tanggapan tentang belanjawan 2025 secara umum. Baik, lazimnya seorang ahli ekonomi, I was trained as economist. Bila kita nak lihat bagaimana jangkaan kita tentang sesuatu, apa sajalah tentang sesuatu itu, kita akan lihat apa basis yang memunculkan sesuatu itu, apa matlamat dia sehingga sesuatu itu dimunculkan. So dalam konteks belanjawan ni, sesuatu itu adalah aspirasi negara lah. Dan kita tahu sekarang ni kita bersama dengan aspirasi madani dalam konteks belanjawan, secara spesifik aspirasi ekonomi madani, yang boleh saya lihat memang banyak pembahasan tentang apa itu ekonomi madani. Baik, secara general kita boleh ringkaskan ekonomi madani sebagai satu bentuk ekonomi yang ingin melihat pertumbuhan ekonomi yang tinggi, yang sustainable, dan diiringi oleh peningkatan dalam kesejahteraan rakyat, inklusiviti, keterangkuman dari segi agihan manfaat dari proses-proses ekonomi, termasuklah pengurangan dari segi kesenjangan pendapatan antara wilayah dan juga mungkin antara pelbagai kumpulan etnik di Malaysia. Dan bila kita berperkatakan tentang kelestarian ekonomi, pertumbuhan ekonomi yang mapan, yang lestari, kita tidak boleh tidak bercakap tentang kepentingan tentang bagaimana kita mengurus sumber-sumber alam sekitar, sumber-sumber lingkungan kita. Sebab kita tahu sumber-sumber alam sekitar adalah input asas dalam proses ekonomi. Untuk sesuatu aktiviti ekonomi berlaku, dia ada beberapa kategori input yang digunakan. Input sumber manusia, input barangan buatan manusia, modal dan sebagainya. Kemudian yang ketiga, kategori input alam sekitar. Bermakna untuk kita memastikan alam sekitar boleh terus berfungsi, untuk terus boleh produce kapasiti ekonomi di masa depan, kan? Ketiga-tiga input ini
perlu dipastikan sustainable, lestari. So if our environmental inputs continue to be degraded, continue to deplete with time, kita akan sampai pada satu waktu nanti kita tidak akan ada input yang cukup untuk kita menjana proses-proses ekonomi di masa depan. Baik, termasuk dalam kelestarian ini adalah aspek tenaga yang boleh diperbarui. Ini pun telah lama disosialisasikan, energy transition daripada fuel yang tidak boleh diperbarui kepada pelbagai bentuk tenaga yang boleh diperbarui. Termasuk juga ni kita masih lagi juga menyebut tentang hydroelectric power, itu masih lagi dianggap sebagai renewable energy. Of course, we talk about biomass, we talk about solar power and so on lah. Baik, ini adalah basis kepada apa yang kita nak capai kan, di menerangkan hasrat negara. Dan bila saya lihat belanjawan 2025 dan belanjawan sebagaimana yang dibentangkan setiap tahun, ini yang saya akan kaitkan, apa konten belanjawan tadi dan bagaimana kedudukan konten tadi, dari segi cakupan sektornya, dari segi bentuk aktivitinya. Kuantiti itu is secondary to me. Walaupun penting, but is secondary sebab kita tahu kuantiti kita boleh lihat balik, kita boleh semak dan kita boleh tingkatkan in the future bila diperlukan. But paling penting mention of it, penyebutan tentang sektor itu penting, sangat crucial dalam kita membuat pengkaitan antara belanjawan dengan asas aspirasi kita. Baik, saya lihat cakupan belanjawan 2025 dari segi cakupan sektornya, dari segi aktiviti, dari segi kontennya memang konsisten dengan apa yang ingin dicapai oleh apa yang disebut sebagai ekonomi madani. Saya rasa dari segi extend belanjawan, extend alokasi boleh saja dibincangkan, tapi dari segi cakupan saya fikir is spot on. Spot on, dia konsisten dengan apa yang kita nak. Saya bagi satu contoh dulu sebelum saya lihat soalan yang kedua nanti. You talk about spurring economic growth. Kita nak mencapai tingkat ekonomi, pertumbuhan ekonomi yang tinggi, tapi tentunya dibatasi oleh proses-proses yang lestari lah, pencapaian dari segi pertumbuhan ekonomi yang tinggi, tapi pertumbuhan yang harus lestari. Untuk mencapai pertumbuhan ekonomi yang tinggi, kita tengok program yang telah sedia berjalan. Kita tengok program untuk B40, program the so-called cash transfer, sumbangan tunai rahmah STR, program Sarah, sumbangan asas rahmah Sarah ataupun SAR. Jadi saya ingat kuantum dia lebih tinggi daripada tahun lepas kan, kalau tak salah 13 bilion kan. Ini jelas bila kita allocate jumlah yang begitu besar, 13 bilion kepada B40, dan rata-rata B40 ni dia terus belanja, jaranglah, sikit lah yang buat saving, dia terus berbelanja. Dan we know private consumption dia menjana proses pertumbuhan ekonomi yang sangat signifikan. Bahkan komponen GDP kita konsisten adalah sekitar 70% adalah komponen dari perbelanjaan. Private consumption itu adalah contribute 70% dari share dari nilai keseluruhan GDP kita. So jelas, if we want to see growth, akan dipastikan antaranya lah, akan dipastikan melalui cash transfer pada B40 yang akan terus membelanjakan wang itu, dan ia akan berputar lah. Dia akan akan circulate dalam ekonomi dan menjana multiplier effect. Okey, Prof. Sebelum kita pergi lebih mendalam tentang sesuatu topik ataupun peruntukan yang disediakan oleh kerajaan, mungkin Prof ada beberapa perkara yang mungkin menarik perhatian Prof. Apa peruntukan yang mungkin lain daripada belanjawan yang lepas?
Ataupun ia sekadar ialah mengulang perkara yang sama, just nombor je yang berubah? Interesting question. Saya sebagai ekonomis, pendekatan kita dalam menilai proses ekonomi is marginal approach, bukan absolute approach. Bermaksud apa yang baru, bukan sekadar dari segi quantity, quantum allocation, dia meningkat tak berkurangan, tapi dari segi cakupannya, apa yang baru, what is new out there, kan, yang konsisten dengan hasrat ataupun aspirasi ekonomi madani lah. Ya, saya boleh share di sini yang saya tertarik, antaranya ialah carbon tax, cukai ke atas carbon. We know that taxation ini biasalah, kan, kita bayar cukai pendapatan, bayar cukai SST yang mungkin tak secara langsung, kan. Kita bayar macam-macam lah yang boleh juga implikasinya macam cukai lah. Kita bayar sesuatu, barulah dapat sesuatu perkhidmatan. Kalau nak lebih, kena bayar lagi. Itu implikasinya macam bayar cukai lah. Baik, carbon tax ni adalah cukai ke atas emission gas, greenhouse gas rumah hijau yang mencemar alam sekitar, yang mencemar udara kita lah. So, falsafah di sebalik carbon tax ni ialah kita mengenakan cukai sama ada di atas amount emission yang dikeluarkan oleh producer, oleh pelaku ekonomi, oleh agent ekonomi, ataupun kita mengenakan cukai itu di atas penggunaan input yang tidak friendly dari segi alam sekitar, not environmentally friendly inputs yang tapi perlu digunakan dalam proses ekonomi. So dikenakan cukai di atas penggunaan input, ataupun cukai itu dikenakan di atas amount emission, di atas amount gas yang mencemar alam sekitar, greenhouse gases, sama ada CO2 equivalent lah, biasa kita boleh jadikan sebagai CO2, kita setarakan whatever gas dalam bentuk carbon dioxide, CO2 equivalent. So misalnya 1 ton CO2 yang kita emit, dikenakan how much of tax. Baik, this is interesting. We call it the economic instrument dalam mengurus alam sekitar. Baik, we have talked about the use of economic instruments in environmental management jauh lama dulu. Sejak RMK yang ke-7 saya fikir, sekarang dah 12, dah di penghujung yang ke-12. So berapa tahun dah, berapa dekad tu, 2 dekad mungkin. We have talked about the use of economic instruments to manage our environment lama dulu. But I think this is the first time kita menyebut dengan tekad bahawa kita akan melaksanakan carbon taxation untuk industri tertentu lah. Mungkin bermula dengan industri yang disebut, I think it's about steel and iron and steel industry, kan, besi dan keluli. Baik, ada beberapa persoalan lah yang berbangkit dengan pendekatan economic instrument, khususnya pendekatan carbon taxation inilah. Ini memerlukan bahasan yang panjang, ya. Apapun, ada beberapa elemen yang penting dari segi pelaksanaan nanti. How much is the optimal tax? How much shall we tax secara optimal supaya we can see a reduction in emission dan juga industri boleh comply, while the government gets the revenue lah daripada kutipan hasil cukai tadi. Industri pun boleh comply dan proses ekonomi akan berterusan. But very important, adanya reduction dalam pollution tadi, ataupun reduction in emission must happen. Kalau tak, industri comply, yes, sebab cukai mungkin agak rendah, government dapat revenue, but there is no improvement in terms of our environment. So ini perlu pada satu kajian yang menyeluruh. What is the right level of tax, kan? And also how shall we place the tax?
what basis, adakah di atas penggunaan input ataupun from the emission itself. So ini satu area yang lain lah, mungkin di luar ranah diskusi bajet, di ranah yang praktikal yang memerlukan pemerhatian yang serius jugalah dari pihak kerajaan kita. Itu something yang saya fikir menarik. Ya, betul. Ada lagi yang lain yang boleh saya share ataupun mungkin saya proceed atau macam mana? Boleh. Mungkin dua lagi yang secara ringkas. Yang satu lagi yang sebenarnya ada dua lagi yang saya rasa menarik untuk dibahaskan di sinilah. Yang kedua tadi, first is about carbon tax. Yang kedua is about instrument wakaf. Okay, kita tahu, I assume kita faham bahawa wakaf berbeza dengan infak yang biasa. Tentunya sangat berbeza dengan zakat yang ada kriteria tertentu, penerimanya pun jelas kan. Dan ia berbeza juga dengan sedekah biasa. Hibah, kita memberi biasa, kita like any crowdfunding contohnya kan, kita berinfak tidak ada string, tidak ada kriteria tertentu. But wakaf ni sangat berbeza. Dia mirip dengan endowment lah. Dia tak sama tapi mendekati konsep endowment. Baik. Dia berbeza dengan konsep infak biasa, berbeza dengan sedekah, berbeza dengan sekadar memberi pertolongan biasa. Dari segi perlunya wakaf ni kepada satu bentuk aset yang kekal, yang perpetual, yang in maknanya dia lestari lah kewujudan aset tu lestari, dia tidak deplete with time, tidak degraded, sehingga kan manfaat dari aset tadi boleh dikekalkan, boleh berterusan, jariah, berterusan. Ini konsep dia. Bermakna wakaf itu, contohnya cash wakaf, kita tidak boleh terus gunakan begitu saja untuk membeli, untuk whatever kegunaan begitu saja, sebagaimana kita menerima wang dari infak yang biasa tu kan, kita memang boleh gunakan terus untuk whatever purpose yang kita ingini. But wakaf, contohnya cash wakaf, banyak wakaf ni ada wakaf dalam bentuk aset, tanah especially kan. So let's say we talk about cash wakaf, kita somehow kita solicit sumbangan dari orang ramai atas nama cash wakaf. So wajarnya cash wakaf tadi kita jadikan satu aset ain, corpus wakaf yang kekal, yang durable, yang boleh in perpetuity, maknanya dia berterusan, kekal, tidak deplete, tidak degraded with time. Baik, dan manfaat darinya tentunya kita boleh gunakan untuk whatever purpose lah. Tetapi whatever purpose tadi perlu kita perhatikan realiti sosioekonomi ummah ataupun negara. Walaupun umumnya kita boleh gunakan untuk apa saja, tapi memandangkan di Malaysia ni realiti sosioekonomi ummah Islam lah, maksud saya secara khusus, dalam situasi yang sangat mencabar lah sangat mencabar kalau kita berbandingkan dengan economic empowerment di kumpulan-kumpulan, di community yang juga warga Malaysia yang lain lah. Tapi our economic empowerment is something yang perlu diperhatikan secara nyata. And this is where wakaf itu crucial, dianggap sebagai strategic asset. Dan di sini kita kena define satu konsep, kita kena define satu set of criteria di mana kita boleh jadikan panduan untuk kita menggunakan aset wakaf tadi. So I think as economists, kita perlu dipandu oleh, dalam keadaan kita terpuruk sekarang ni, kita perlu dipandu oleh pemikiran bahawa the first unit of wakaf assets, katalah the first unit dalam mungkin 1 juta ringgit, mungkin 10 juta, mungkin 500 ribu ringgit, whatever definisi yang kita boleh tetapkan. So the first unit of wakaf funds, katalah cash wakaf yang kita peroleh,
kita kena convert kepada satu aset yang memenuhi kriteria the maximum benefits yang kita boleh generate for the ummah. So aset tadi perlu dipastikan bahawa dia menjana manfaat yang paling besar, maximum benefit pada ummah. So apa ummah perlukan sekarang ini? Di mana area of strategic purpose dalam konteks economic empowerment. So we need kawasan-kawasan strategik, kawasan-kawasan ekonomi yang strategik. Contohnya di Lembah Kelang, di Nusa Jaya, di Penang, di berbagai kawasan yang strategik, prime areas, commercial properties, mall misalnya, or whatever properties yang strategik lah di tempat-tempat yang strategik. So the first unit of wakaf tadi shall be channeled towards procurement of all those assets, properties yang strategik yang boleh membantu economic empowerment ummah. Dan this kind of understanding is lacking. So we feel free to allocate whatever cash, whatever wakaf assets lah ni secara umum. I mention wakaf assets kepada apa saja manfaat yang kita rasa sesuai, begitu saja tanpa dipandu oleh satu kriteria yang jelas kan. So and therefore dalam konteks wakaf ni Belanjawan 2025 menyatakan pelbagai tujuan penggunaan untuk wakaf tanah wakaf yang dalam bentuk tanah yang sedia ada yang banyak ni sebenarnya di seluruh negara. So banyak aktiviti yang disebut adalah aktiviti rumah mampu milik ataupun aktiviti perumahan lah, termasuk asrama sekolah kan. So tak salah sebenarnya ya untuk kita gunakan apa sajalah aset wakaf untuk berbagai tujuan dengan syarat. Of course kita kena comply dengan beberapa kriteria tertentu sebab kita menggunakan wakaf aset terutamanya dari segi ownership rumah kan, title property dan sebagainya lah. I think this is being trashed out lah. But again, back to the criteria, are we looking into an activity that would generate the maximum benefit to the ummah in terms of economic empowerment, given that our economy needs a lot of help lah, ya. Perlu di-empower, perlu diberdaya, dan kita lihat wakaf ni memang pendekatan yang sangat strategik dengan syarat kita faham bagaimana pendekatannya. Kita channel betul-betul ke arah membangunkan economic empowerment. So adakah rumah mampu milik satu yang strategik at this stage dalam konteks economic empowerment? Yes, it's very important untuk membantu golongan B40 bahkan M40. Mereka perlu rumah mampu milik. But adakah terdapat pendekatan-pendekatan yang lain selain dari wakaf? Wakaf, especially wakaf yang ya, termasuklah tanah wakaf yang tersedia ada dalam keadaan ekonomi yang terpuruk. Shall we be thinking about directing those assets, not all lah tentunya kan, yang tertentu untuk ke arah economic empowerment yang direct dalam bentuk procurement of strategic assets, kalau sesuai lokasi tanah tadi lah, ataupun kita bangunkan kawasan tu dengan aktiviti yang boleh menambahkan nilai tambah dari segi economic empowerment ummah, bergantung pada lokasi aset tentunya lah. Mungkin menarik kalau kita boleh adakan satu perbincangan khusus untuk wakaf. Pasti banyak yang kita wakaf dapat. Wakaf saya rasa dah kali kedua disentuh, tahun lepas disentuh, tahun ni disentuh lagi, but it's something important. As economist saya tengok apakah yang baru, this is something yang telah dijadikan mainstream, perdana ya. So elok kita terus wacanakan lah. So my hope is that pembuat dasar, institusi yang berkaitan akan melihat secara lebih komprehensif pendekatan wakaf, khususnya dalam konteks economic empowerment, aset-aset yang strategik, bukan sekadar keperluan asas yang lazimnya dihadapi oleh individu ataupun keluarga, walaupun ia adalah penting, ia memang penting, tapi in the end, because ini instrumen yang sangat unik, sangat strategik,
tak sama dengan endowment pun. So sangatlah crucial kita channelkan towards something strategic, something yang sedang kita berhadapan sejak lama dulu dan belum lagi kita dapat rungkai dengan baik. Dan when I say economic empowerment dalam konteks menggunakan pendekatan wakaf, here we are not talking about meningkatkan pendapatan individu atau keluarga. Bukan, it's not about improving the income. It's about ekonomi yang berdaya tahan. It's about kemandirian ekonomi. It's about resiliency, ketahanan ekonomi. Dan pendekatan wakaf is sangat crucial ke arah meningkatkan ketahanan ekonomi ummah, ya. Bukan untuk menjadikan mereka T20 dan sebagainya. Tidak. This is not the right approach for that. Menarik, Prof. Kalau kita boleh zoom in hari ini, kalau kita mula masuk di intipati belanjawan, kita zoom in mungkin sebahagian besar dari perbincangan kita, bagaimana belanjawan kali ini dapat memberi kesan langsung kepada B40 dan mungkin juga M40 sebenarnya. Apa Prof rasa yang dalam belanjawan kali ini peruntukan yang dapat memberi kesan langsung kepada kumpulan SASAR ini? Itu buat B40. B40 ini konsep yang relatif. Yeah. Dari masa ke semasa tingkat pendapatan dia akan berubah. Betul. Ya. B40 di Kelantan dengan B40 di Lembah Kelang, tingkat pendapatan dia mungkin lain. Kita juga ada konsep B40 national kan, secara menyeluruh, average kan. Jadi dia agak dynamics lah. Jadi kita tak tengok nilai mutlak sebab dia adalah kategori B40, M40, T20 kan. Dia contoh high income country lah. Ambang threshold, ambang batas ambang dalam masalah threshold level of high income ni berubah. Untuk the current level is about I think $14,000 tapi ini subject to change bergantung pada distribution of income negara-negara di dunia lah. Anyway, B40 saya lihat umumnya adalah kesinambungan dari program-program yang dahulu. Secara khususnya kita masih lihat lagi adanya STR, SAR, SARA kan, ada yang sebut SARA kot istilah dia kan, akronim dia. Dia masih diteruskan, bahkan ditambah lagi kan allocation dia. Tak salah 13 bilion ya. Dan dikatakan, saya masih ingat lagi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita merangkap Menteri Kewangan tersebut, sepatutnya tidak ada isi rumah yang akan mempunyai pendapatannya kurang daripada 13,000 setahun lah kan. Kurang dari 13,000 setahun. Dengan adanya STR, dengan adanya SCR, ditambah pula dengan bantuan dari Jabatan Kebajikan Masyarakat. So secara teorinya mereka yang di bawah sekali dari segi pendapatan, mereka yang paling bawah dari segi pendapatan tidak harus mendapat pendapatan lebih rendah dari 13,000 lah dari tiga sumber tadi, SAR, STR dan JKM. So saya kira dari segi cash transfer saja, kalau ini boleh dijalankan dengan baik lah, dengan andaian bahawa kumpulan sasaran itu betul-betul seperti yang kita ingin sasarkan, tidak ada ketirisan di situ dari segi cakupan mereka yang kita patut sasarkan. Saya rasa ini satu yang sangat baik sebab memang golongan yang marginal dalam masyarakat dan dalam sebuah negara menjadi kewajaran sebuah kerajaan untuk memastikan kesejahteraan mereka. Ya, cuma tentunya ada perdebatan lah tentang siapa yang patut menjadi bahagian dari kumpulan sasaran itu. But secara filosofinya memang itu peranan kerajaan untuk memastikan kesejahteraan mereka yang marginal, kumpulan marginal, kumpulan yang mudah rapuh dalam negara, dalam masyarakat, diberi perhatian yang wajar. Ini adalah konsisten dengan konsep keselamatan sosial, jaringan
social safety net, jaringan keselamatan sosial supaya mereka yang rentan, yang mudah rapuh tidak jatuh dalam kumpulan yang lebih terpuruk lah dengan adanya skim begini. But ideally, even dalam politik Islam, dalam konsep siasat dari perspektif Islam pun, ini kewajipan yang asas untuk kerajaan. Dan dari perspektif konvensional pun, fungsi kerajaan basically tak banyak, dua je. Satu, to ensure that the market is in order. Ekonomi pasaran yang ada is in order supaya berlaku proses-proses ekonomi yang baik. Tidak ada pihak-pihak yang boleh menentukan harga pasaran misalnya. Harga pasaran ditentukan oleh kuasa-kuasa pasaran lah, supply and demand factors kan. Tidak ada mana-mana yang boleh determine market prices. Ini conceptually lah. Termasuklah to ensure that there's no catalyzation yang bercorak monopoli. Sebab akhirnya this kind of institution, market power yang mereka ada boleh mengherutkan outcome dari pasaran. Pasaran tidak lagi cekap untuk menentukan alokasi sumber-sumber secara efisien. Prof, sorry, kalau saya boleh interrupt sikit. Mungkin ada sebahagian berpandangan, adakah cash transfer macam ni dapat benar-benar menyelesaikan masalah kos sara hidup, dan bagaimana kerajaan menilai keberkesanan skim inisiatif? Saya faham akhirnya soalan itu akan dilontarkan. Itu yang saya sebenarnya sedang menuju ke situ dengan memberikan beberapa latar belakang tadi. Saya sebut tentang fungsi kerajaan secara konsepsi, dua fungsi besar. To ensure that the market is in order, regulasi berjalan dengan baik kan, compliance of the various rules, regulation lah. Dan yang kedua is to ensure that those people which are vulnerable kan, the marginal population, the marginal population subgroups akan dipastikan tidak menjadi terpuruk dalam keadaan yang berbagai. Baik, di sinilah tentunya kita tidak boleh memastikan yang mereka mandiri tanpa melakukan aktiviti yang berbagai, yang within their reach lah, yang mereka boleh lakukan, dengan hanya bergantung harap dengan cash transfer. Okey, aku tak perlu buat apa saja, rasanya dah cukup lah. Anak 3 orang, 2 orang dan dapat 1,000 lebih sikit sebulan, duduk di kampung, rasanya boleh survive, boleh survive. Tambah pula kalau ada skim-skim yang tak formal, misalnya kiriman anak ke dari bandar yang bekerja lah, anak yang dah bekerja, lazimnya budaya kita membantu orang tua kan. So saya rasa kita boleh survive sebenarnya. So apapun secara umumnya mungkinlah nampak 1,000 lebih macam sikit tapi it's a lot better than nothing, ataupun a lot better than 500, a lot better than 700. It's a lot of improvement. Dari segi marginal change tu saya rasa sangat signifikan kan, sebab dia bertambah kan, bukan stagnan apalagi menurun, dia bertambah. So it is commendable. Mungkin bagi setengah family tak cukup, tapi ramai juga yang saya fikir 1,000 lebih sebulan boleh survive lah untuk B40, terutama yang lifestyle mereka, lifestyle yang smart lah, smart dalam konteks mereka membuat keputusan secara educated, informed decision. Dia tak terus purchase, tak terus beli. Dalam kata lain, consumption basket mereka sejajar dengan apa yang mereka berupaya lah untuk maintain kan. So they live within their means lah, senang kata. So saya fikir sangat wajar, dan mungkin boleh kita kata tak wajar bagi ramai, dan di sinilah mana yang rasanya tak cukup, perlu ada usaha-usaha lain yang tertentu untuk
meningkatkan lagi kesejahteraan keluarga lah. Selain dapat mendapat cash transfer tadi, tak semua kot. Sebab ni adalah mereka yang 13,000 setahun tu untuk mereka yang berada di garis yang terendah kan. Tapi ramai dalam within B40 ni pun dia tak dapat amount 13,000. Dia tak dapat, for example, bantuan dari JKM kan. Dia dapat mungkin STR kan. STR sekarang dah ditambah baik. So bertambahlah untuk mereka yang paling rendah level of income boleh dapat 13,000. But tentunya the next issue is how shall we promote activities yang mereka capable lakukan untuk mereka ada kemandirian dari segi menambahkan upaya ekonomi, baik dari segi yang asas, dan mereka boleh ada additional consumption yang boleh meningkatkan kesejahteraan. Kalau selama ni dia tak ada handphone, dia boleh beli handphone yang biasa, mungkin yang bukan smartphone lah. Itu dah satu improvement sebenarnya, satu penambahbaikan, satu peningkatan dari segi kesejahteraan lah, ya. Dan anything that improves your well-being walaupun kecil, I think that matters. Sebab benda ni kan berterusan, ya? Bukan tahun depan saja, dan kita expect ia akan berterusan penambahbaikan itu. Okey. Jadi saya teringat di inisiatif kerajaan melalui IPR, inisiatif pendapatan rakyat, yang membolehkan kita model menjual barang-barang makanan, nasi lemak, nasi goreng, benda-benda simple, tapi melalui vending machine yang diletakkan di tempat yang orang ramai lah. Jadi kalau tengok video-video dalam TikTok Menteri Ekonomi YB Rafizi Ramli, jadi dapat selain daripada cash transfer, so ini satu inisiatif yang saya rasa baik lah untuk meningkatkan pendapatan rakyat. Jadi mungkin kalau kita bincangkan tentang kos sara hidup ni, satu lagi saya rasa benda yang mungkin menjadi perbincangan adalah kenaikan gaji minima daripada 1,500 ke 1,700. So mungkin Prof ada pandangan macam mana ini dapat satu, dia kesan kepada sebahagian rakyat yang di bawah paras gaji minima lah, bawah 1,700, so dia akan naik. Mungkin dia tak memberi kesan pada yang memang di atas 1,700, so grup ini mungkin akan naik. So macam mana dia mungkin sebahagian daripada usaha kerajaan selain pada dasar gaji progresif. Satu lagi, macam mana dia dapat bagi kesan mungkin kepada syarikat-syarikat yang, ialah kita akan bincangkan tentang kenaikan kos, inflasi dan sebagainya. Adakah Prof rasa dia akan bagi kesan yang ketara terhadap kenaikan kos sara hidup, kenaikan kos, inflasi dan sebagainya? Ya, soalan isu yang menarik, yang nyata, isu yang nyata berlaku. Yes, in the end, aspek kos sara hidup yang sangat berkait dengan inflasi kita, something yang orang akan beri perhatian yang sangat tinggi lah. Anything that affects our skin, dia melukakan kulit kita terasa terluka, memang sangat relevan lah dalam konteks kesejahteraan, dalam konteks ekonomi kita, ya. Dalam kes ni adalah isu yang dihadapi oleh P40. Saudara mention tentang vending machine dan sebagainya. So banyak daripada contoh-contoh yang saudara Amirul sebut tu sebenarnya boleh dilakukan oleh golongan muda lah, terutamanya kan. Mereka memang jelas lebih kreatif, lebih terbuka dalam memperhatikan pelbagai peluang yang ada, ya. Baik, saya nak sentuh tentang gaji minima, ya. Berkait juga nanti ada konsekuensi kepada inflation dan kos sara hidup in the end. Yang saya nampak konsep gaji minima ni
ia memberi signal kepada pelaku-pelaku ekonomi, pada businesses, baik yang sederhana ataupun yang besar, supaya mereka do your business as you like, but subject to that constraint. Ia harus dikekang oleh satu kekangan, antaranya ialah anda harus membayar gaji minima, sekarang dinaikkan pada 1,700, ya. So ini satu kekangan yang baik. But business should not be done tanpa memerhatikan konsekuensi kepada well-being masyarakat, ya. Dalam kes ini adalah pekerja mereka, ya. Well-being pekerja perlu diperhatikan. Ini satu kekangan yang perlu dihadapi oleh businesses kita, businesses yang dalam skop yang relevan, dalam konteks minimum wage. Bagi sektor mikro tak relevan, kan, ya. Baik. So this means kalau businesses kita tak mampu untuk membayar gaji minima, ia bermaksud mereka lebih baik buat aktiviti yang lain, ataupun mereka perlu adjust cost structure mereka supaya aktiviti gaji minima ini dapat dilaksanakan. Of course ada consequence, ada yang hilang kerja ataupun job creation pun berkurangan, kan, ada consequence. Tapi the long run akan berlaku keseimbangan yang baik, akan berlaku restructuring ataupun adaptation process dalam ekonomi, di mana mereka yang berdaya saing, mereka yang mampu untuk betul-betul bersaing based on faktor-faktor yang setanding. Mereka employ pekerja dengan gaji minima, mereka tak exploit kanak-kanak, sekarang memang tak diperbolehkan. Mereka pollute the environment menggunakan input sungai, they dump all the pollution kat sungai, tak payah bayar denda dan sebagainya. So this is unfair lah. Termasuk kalau kita bayar gaji dengan gaji rendah, tak setimpal dengan keperluan hidup, ini juga tak fair. So kalau mereka berjaya sekalipun, secara moralnya tak kena. So they must proceed, they must be competitive, but subject to being able to fulfill certain obligation, termasuklah keperluan gaji minima. Dan akhirnya dari segi inflasi memang in the short run akan berlaku tentunya, tapi when adaptation berlaku, kan, in the intermediate run, termasuk juga adaptation dari segi pengguna sendiri, pengguna lebih pintar, dia tak terus beli at the jerk of their thoughts, dengan apa tu, secara tanpa banyak berfikir, kan, dia tiba-tiba aja, okay, aku nak beli ni, dia pun beli, ataupun brand loyalty tertentu. Tapi dia akan jadi lebih pintar, dia akan tengok benda yang substantive. Okay, I need proteins, I need certain nutrients, vitamins tertentu. So what are the things that boleh serve my needs, ya, dari segi katalah ikan ke vis-a-vis ayam, daging ke, sayur yang berbagai. So pengguna yang bijak, dia akan pilih mana-mana yang boleh memenuhi keperluan yang asas dari segi nutrients tadi. Dia tak go for aku suka brokoli, aku suka itu, dan kenapa harga meningkat, dan dia mula resah, kan. Dia akan bijak, dia akan adjust dan membuat keputusan membeli secara bijak lah, berasaskan maklumat. So this sort of adaptation akan berlaku, not immediately, tapi in the long run, bila pengguna pintar, dan akhirnya harga yang prevail dalam ekonomi akan jadi apa yang disebut sebagai harga efisien, harga yang cekap, ya. Dia apa tu, terhasil daripada proses supply and demand. Tapi demand yang mewakili pengguna perlulah pintar, perlulah smart consumers, supaya harga tu harga yang cekap lah, yang boleh diterima oleh semua pihak. Jadi itulah ekonomi sebenarnya. It's not really satu binatang yang puas, wild beast, tapi benda yang sepatutnya kita boleh kawal, dengan adanya gelagat, adanya sikap pintar di kalangan pengguna, dan peniaga akhirnya akan
adapt kepada demand factors tadi. So I would say kekangan-kekangan begitu walaupun akan ada consequence yang negatif, tapi ia adalah mungkin jangka pendek, dan yang terpenting peniaga sedar, faham bahawa ada certain minimum obligation yang perlu dipenuhi dalam konteks tanggungjawab sosial. Betul. Setuju, Prof. Maknanya ini adalah langkah yang walaupun ada kesan tetapi yang perlu dibuat. Dan saya kira kita dah naik daripada sebelum ni 1,500, sebelum ni 1,200 dan sebagainya. So macam kata Prof, kita akan satu, walaupun dia ada kejutan dan dia akan adapt dan dia akan satu lagi yang saya suka nak share jugalah is implikasi kepada kebergantungan kita terhadap guna tenaga asing, migrant workers kan, ataupun buruh asing lah istilah yang biasa. Migrant workers tu lebih lembut, pekerja tetamu, lebih diplomatik ya. Baik, adakah ini akan meneruskan kebergantungan industri para majikan untuk terus menggunakan pekerja asing bila mana minimum wage dinaikkan? Ini satu persoalan, sebab yang kita nak berlaku secara gradual, perubahan yang gradual, tapi very surely untuk kita kurangkan kebergantungan terhadap tenaga kerja asing. So bila minimum wage ditingkatkan, sekarang 1,700, saya fikir di sektor peladangan khususnya ini sebenarnya menarik. Ya, dia menarik untuk merangsang domestic workers kan, warga kita sendiri. And I've seen many people, Malaysian di berbagai lapangan, termasuk di pertanian, yang very willing to receive such an amount of pay, and 1,500, 1,700 is very good. Di desa, di luar bandar, this is actually very meaningful. Anak-anak muda kita yang tak ada peluang di sektor lain, saya rasa mereka akan sangat mengalu-alukan this kind of wage, dan mereka saya rasa boleh bersedia bekerja di sektor yang selama ni kita anggap sebagai dirty, dangerous, all that kind of negative connotation, particularly di sektor construction dan pertanian. So hopefully this somehow will help us to move a little bit away from being dependent on foreign workers. Tapi sayangnya bila ringgit kita menguat dengan gaji yang rendah, foreign workers masih lagi merasa better off untuk berada di sini. Kalau RM1 RM3,000 dulu, sekarang RM1 lebih RM3,000 ni ke si Indonesian workers lah. So dengan gaji yang lebih rendah, mereka happy je, sebab nilai tukaran tu menguntungkan mereka. So sangat juga bergantung kepada kekuatan nilai ringgit kita dalam konteks, dalam isu kebergantungan industri terhadap pekerja asing. Kita tidak boleh lari daripada hakikat bahawa aspek nilai tukaran wang ringgit kita terhadap mata wang asing tu satu yang dipertimbangkan oleh pekerja asing. They are willing to take a very low wage and work for very long hours. Menarik perspektif Rob, bagaimana gaji minima ni, kalau dia satu hari dia meningkat dan dia akan mengurangkan istilah pekerja tetamu, dan mungkin memberi peluang lebih ramai kepada anak-anak tempatan untuk bekerja. Satu perspektif yang menarik. Saya rasa gaji ni selain daripada gaji minima, benda yang menarik juga, saya rasa ini barulah, memperkenalkan gaji permulaan kan, untuk beberapa sektor pekerjaan. Kalau diberi contoh dalam belanjawan ni, macam juruteknik industri dan pengeluaran 2,250, juruteknik mekanikal. So ini benda-benda yang saya rasa baru dan baguslah untuk pasaran kerja, insyaAllah. Jadi Prof, kita nak bincang banyak lagi perkara tentang B40, dan mungkin saya nak sentuh juga tentang rasionalisasi subsidi, cukai dan sebagainya. Jadi tadi kita dah sentuh beberapa perkara Prof. Mungkin sebelum kita pergi kepada topik-topik yang lain, kita sentuh beberapa lagi perkara tentang kos sara hidup dan sebagainya lah. Kalau
biasanya apa yang diperjuangkan oleh PMX sebelum lagi menjadi Perdana Menteri adalah untuk mengurangkan kesenjangan, merapatkan jurang antara golongan yang kaya dengan golongan yang miskin. Adakah belanjawan kali ini address perkara itu pada pandangan Prof? Bila kita sebut tentang kesenjangan, ya, kesenjangan dari segi pendapatan maupun dari segi pemilikan harta, assets ownership, ya, yang juga relevan dalam konteks kesenjangan, ya. Terutama kesenjangan antara kaum, ya. Walaupun kesenjangan within the same ethnic group pun satu isu yang semakin ketara lah, tapi now we are talking about kesenjangan antara kaum, ya. Baik, yang saya perhatikan bila kita bercakap tentang kesenjangan ni, ya, is struktur ekonomi masing-masing kaum yang ternyata masih berbeza, ya. Dan bahkan struktur ekonomi yang berbeza inilah yang antara yang mencetuskan dasar ekonomi baru kan di awal tahun 70-an, ya, ataupun impetusnya adalah peristiwa 13 Mei, di mana ketika itu orang Melayu dikaitkan dengan aktiviti ekonomi yang berbasis luar bandar pertanian, ya, dan rata-rata miskin lah, ya, di segi absolute poverty, kemiskinan mutlak. Kemudian kaum India dikaitkan dengan aktiviti sebagai pekerja ladang, ya, ketika itulah, ya. Kemudian kaum Cina aktiviti komersial, aktiviti perniagaan, ya, di dalam berbagai aspek perniagaan lah, ya. Jadi ada distinction yang begitu. Baik, perhatikan sekarang ni distinction itu ada, tapi mungkin apa yang melatari distinction tadi sedikit berbeza lah. Walaupun orang Melayu masih lagi rata-rata masih lagi berkait dengan ekonomi pertanian, ya. Tapi agak besar, agak signifikan, ya, yang berkait dengan pekerjaan makan gaji, terutamanya di sektor awam, kan. Dikatakan kita ada kurang lebih 1.6 kaki tangan awam, ya, termasuk GLC lah, state owned enterprises as well. Kalau kita darabkan dengan 4 orang tanggungan, katalah untuk mudah kira, kita andaikan seorang pekerja di sektor awam ada tanggungan 4 orang. So kita boleh ada sekitar 6 juta rakyat Malaysia yang bergantung dari segi livelihood dengan wage income, pendapatan dari gaji, ya, sebagai pekerja di sektor awam. Dan of course ramai juga yang bekerja makan gaji di sektor swasta. Jadi nampak distinction yang jelas, walaupun semakin ramai dari kalangan orang Melayu yang ada perniagaan sendiri, kan. Itu kita harus akui juga. Tapi ada distinction, terutamanya ada implikasinya kepada ketahanan. Belum lagi kita bercakap tentang kesenjangan. Ada implikasi pada kerapuhan struktur ekonomi masing-masing kumpulan etnik inilah, ya. Kita boleh membuat deduksi yang berbagai lah, dari segi sama ada sesuatu bentuk pekerjaan lebih rapuh berbanding dengan yang lain. Apapun, in the end, ekonomi itu sangat berkait. Setiap sektor berkait dengan yang lain. Dan jelas dalam konteks keterkaitan antara sektor ekonomi ini, consumption yang rata-rata 60% daripada amount consumption adalah dibelanjakan oleh kumpulan dari etnik Melayu, Bumi Putra,
Dari segi nilai consumption, kalau kita tengok pecahan ethnic group, 60% of total consumption attributed to the Malays, Bumiputera groups. Dan itu menunjukkan macam mana pentingnya keterkaitan ekonomi. Kalau consumption dari kaum Melayu somehow terjejas, for some reason, ia akan memberi kesan juga pada seluruh rantaian ekonomi, yang juga akhirnya memberi kesan pada komuniti yang lain. Jadi kita tidak boleh terpisah dari segi keterkaitan ini. Susah kita nak pisahkan yang mana lebih menyumbang kepada GDP kita, Melayu ke Cina ke India. Dia sangat terkait. Consumption saja memang rata-rata 60% orang kita. Tapi dari mana upaya untuk consume tadi, akhirnya dia terkait dengan sektor lain dalam ekonomi. Bagaimana upaya kerajaan untuk berbelanja 400 bilion lebih tahun depan. Dari mana punca kewangan? Datang dari berbagai sektor yang saling terkait. Susah kita nak pisahkan. Yang ini adalah orang komuniti ini, yang ini komuniti ini. Susah untuk kita, almost tak boleh dibuat macam tu. Baik, apa implikasi pada kesenjangan? Implikasinya in the end ia sangat terkait dengan struktur ekonomi itu. Kita masih bercakap tentang pendapatan, masih household income. Belum lagi aspek pemilikan harta yang berbagai bentuk. Hartanah, saham pun termasuklah, unit trust semua tu kan. Walaupun akhirnya reflected dalam bentuk income. Apapun, kesenjangan sangat terkait dengan struktur ekonomi. Ya, yang jelas ada distinction tadi. Dan bila kita nak memperbaiki kesenjangan ini, kita perlu lihat aspek struktur tadi. So, to what extent belanjawan 2025 ada alokasi yang tertentu untuk memperbaiki kesenjangan? Baik, saya akan bercakap tentang yang makro dulu. Disparity dari segi pendapatan antara negeri lah. Di kesenjangan juga. Tadi kesenjangan berasaskan kaum kan. Yang kita ingin rungkai lah supaya tidak begitulah cara pandang kita, walaupun itu benda yang sangat penting juga dari berbagai aspek. Saya akan bercakap tentang kesenjangan dari segi wilayah. Kelantan, Terengganu contohnya yang berbanding dengan Lembah Kelang. Ni dua ekstrim lah. Harus juga merangkum Sabah Sarawak lah. Per capita GDP, kalau kita nak guna per capita GDP sebagai mewakili pendapatan isi rumah, to some extent boleh sebenarnya. Berbanding dengan per capita GDP di Selangor, di KL, memang jauh beza. Tapi saya fikir sampai 7 kali beza dia. GDP per capita Selangor berbanding dengan Kelantan, saya rasa 7 kali GDP per capita Selangor lebih tinggi. Jadi sangat jelas kesenjangan ini. So dalam belanjawan 2025 disebut bahawa ada insentif diberikan pada pelabur-pelabur yang akan melabur di negeri-negeri tertentu, mungkin di Pantai Timur, mungkin termasuk juga Sabah dan Sarawak, yang akan, kalau kita boleh tunjukkan kes bahawa mereka boleh menjana aktiviti nilai tambah yang boleh meningkatkan pendapatan negeri berkenaan dari segi nilai output GDP dia. Kalau kita guna GDP sebagai pengukuran output ekonomi, kalau ia bertambah ataupun boleh ada evidence bahawa pelaburan itu boleh meningkatkan nilai tambah di negeri berkenaan, akan ada insentif. Saya fikir insentif tax deduction, ada insentif ekonomi lah yang ditawarkan kepada aktiviti ataupun pelabur berkaitan. Kalau ia boleh memberikan evidence ataupun memberikan justifikasi, akan mengurangkan kesenjangan tadi. So per capita GDP tidak akan terlalu jauh berbeza. Mungkin berbeza setakat 3 ataupun 4 kali, ataupun tidak banyak berbeza, tu lagi cantik lah. Nak sama per capita GDP Kelantan, nak sama dengan Selangor, mungkin perlu masa yang sangat panjang lah. Tapi ada peningkatan dari segi disparity tadi. Itu antara aspek insentif yang dipaparkan dalam belanjawan 2025. Kemudian dari segi berbalik pada individu tadi, struktur pekerjaan tadi, yang orang Melayu, Bumiputera masih lagi associated dengan wage income,
dengan pendapatan dari sumber gaji, kan, baik di sektor awam ataupun swasta. So di sini kita ingin menyemarakkan, ingin menjadikan mainstream, ingin menjadikan default kepada komuniti Bumiputra, komuniti orang Melayu, supaya perniagaan, aktiviti bisnes dalam berbagai lapangan, dalam berbagai tingkat, mikro, sederhana, dan of course kita inginkan juga penglibatan dalam sektor industri yang lebih besar. Ya. Baik, mikro, kita bermula dengan mikro lah, ya, dengan kecil-kecilan dulu. Jadi kita ingin jadikan aktiviti keusahawanan, aktiviti gig economy, ya. Bukan lagi aktiviti yang menjana pendapatan yang bergaji. Kita nak jadikan gig economy, keusahawanan sebagai default dalam budaya orang kita, orang Melayu, Bumiputra, Muslim secara umumnya. Kita ingin jadikan keusahawanan, small businesses, micro business as their default in terms of their economic being. Maknanya kita kena berusaha untuk menjadikan sektor yang sedemikian, yang bukannya berbentuk tradisional, tapi gig economy is different. Your own boss, and sektor mikro yang berbagai bentuk, sektor industri sederhana yang berbagai bentuk, tapi didasari oleh konsep keusahawanan tadi. So we can see that I think is almost every year kita ada provision on capacity building, access to capital. I can't recall the quantum, but ada disebut secara jelas aspek latihan, capacity building, latihan dalam konteks digital. Dalam konteks sekarang ni, we talk about Internet of Things, robotics yang didasari oleh kecerdasan buatan, artificial intelligence. Kemudian access, even you talk about access to capital. Saya rasa ada sejumlah edukasi yang agak signifikan. Ini saya fikir adalah usaha kerajaan melalui peruntukan dalam belanjawan tahunan, khususnya belanjawan 2025, supaya keusahawanan menjadi default dalam minda, dalam budaya orang Melayu, Bumiputra ataupun Muslim secara keseluruhannya, supaya struktur ekonomi, struktur penjanaan pendapatan yang nantinya akan mengurangkan kesenjangan akan berubah sesuai dengan developments yang ada sekarang ini, dan akhirnya kesenjangan tadi akan dapat diperbaiki lah. Bukan sekadar kesenjangan dapat dikurangkan, tetapi strukturnya berubah. Sebab selagi you makan gaji, you are vulnerable. Ya. Even makan gaji dengan sektor awam pun, tidak ada jaminan bahawa pelbagai allowance akan terus diberikan pada kaki tangan. Dalam perumahan, dalam sara hidup, gaji mungkin kerajaan boleh pastikan lah. Tapi lain-lain tu bergantung pada suasana ekonomi lah. Ya. Kalau berlaku suasana ekonomi yang terpuruk, krisis contohnya, ini mungkin memberi kesan juga pada upaya kerajaan untuk terus maintain upaya. Kita tak fikir akan berlaku macam tu lah, tapi they vulnerable. In the end akan memarahkan lagi. Kesenjangan tu akan menjadi lebih parah. Kalau struktur pekerjaan kita terjejas, kita kena buat structure itself, bukan pekerjaan masing-masing individu. So sebab tu perlu dijadikan default aspek keusahawanan. Kita go for gig economy, go for your own business, do it yourself, this kind of things. Yang mungkin challenging lah dari segi perolehan pendapatan, tapi dari segi ketahanan insya-Allah kita boleh pastikan lah. Sebab tu saya sebagai ekonomis, saya mengajar ilmu ekonomi di universiti, saya merasa berbangga bila melihat anak-anak muda berkecimpung dalam gig economy, berkecimpung dalam aktiviti ekonomi yang dianggap sebagai trivial, remeh. Jual jagung rebus contohnya, jual goreng pisang di tepi-tepi jalan, di warung-warung, di kios tertentu, di pasar-pasar malam. Saya sangat berbangga bila melihat anak-anak muda begitu.
Walaupun ada yang memandang kesiannya dia ada degree whatever, tapi buat kerja macam tu. Jangan kita fikir macam tu lagi sebab dalam suasana yang sudah berubah kan, these are the activities, these are the kind of thing yang kita ingin semarakkan. But kita believe bila mana mereka mula berkecimpung dalam aktiviti yang begitu, walaupun nampak remeh kan, tapi mereka sebenarnya sedang mencipta, sedang memulakan keluk pembelajaran. After a while, you jual jagung rebus, pisang goreng. Contoh yang remeh lah. But it's important. Anda sebenarnya sedang membentuk, sedang memulakan keluk pembelajaran. Anda akan bertambah dari segi wawasan, bertambah dari segi pengalaman, bertambah dari segi cara mengurus aktiviti anda, dan tentunya semakin lama akan semakin baik dan akhirnya akan terbina lah satu budaya aktiviti ekonomi yang didasari oleh keusahawanan. Bukannya lagi pendapatan yang didasari oleh wage income, pendapatan dari sumber gaji. Jadi saya fikir itu aspek penting dalam kesenjangan. Dan don't forget juga pengukuran kesenjangan tadi. Saya tadi bagi contoh per capita income di negeri-negeri kan, kita bandingkan dengan yang lain. Tapi indikator household income, pendapatan isi rumah yang kita capture melalui survey yang dibuat oleh Jabatan Perangkaan kita. Mereka ada buat survey dalam waktu-waktu tertentu untuk mendapatkan statistik tentang household income. Ada statistik tentang pendapatan purata, statistik tentang pendapatan median income, mean income, not only untuk negeri tapi juga untuk kaum-kaum tertentu kan, Melayu, Cina dan sebagainya. Dan this is very important. Aspek kesenjangan ini kita ukur, kita tengok disparity dari segi mean income, dari segi median income, dan kita juga boleh bandingkan pertumbuhan median income terhadap per capita GDP. Ataupun kita ambil nisbah median income isi rumah dibagi dengan per capita GDP. Dan kita tengok trajectory dia. Kalau median income semakin meningkat berbanding dengan pertumbuhan dalam per capita GDP rakyat Malaysia, ini menunjukkan bahawa income kita semakin menjurus, skewed towards mereka yang high income earners. Agian pendapatan kita, agian ekonomi kita menjurus kepada mereka yang sedia berada di tingkat pendapatan yang tertinggi berbanding dengan mereka yang lebih di bawah, kategori income bawah. Seandainya median income tumbuh lebih tinggi berbanding dengan per capita GDP. Sebab per capita GDP dianggap mewakili income purata isi rumah kita. So bila median income ternyata tumbuh lebih cepat dari per capita GDP, ini satu flag, satu indikator yang kesenjangan semakin memburuk lah. Ini perlu kita pantau lah dari masa ke semasa. Okay, Prof, maknanya salah satu inisiatifnya adalah pendidikan, latihan untuk mengurangkan jurang-jurang yang ada. Saya mungkin harus share satu point lagi tentang ini. Selain daripada aspek latihan, skills development, upskilling. Upskilling dalam konteks keusahawanan, supaya skills tu akhirnya di direct untuk pekerjaan tadi. Bukan pekerjaan makan gaji, although adalah some portion will go towards that, but in the end kita nak tengok budaya entrepreneurship di kalangan anak muda, dan seterusnya ia akan membentuk satu default satu default dalam konteks aktiviti ekonomi lah. Baik, yang saya nak share di sini ialah peranan badan-badan berkanun persekutuan yang antara fungsinya ialah untuk membangun keusahawanan, membangun aktiviti perekonomian, dan akhirnya dia akan berkait juga dengan pendapatan tadi. Akhirnya berkait dengan pendapatan, upaya untuk menjana pendapatan. Ada provision dalam bajet 2025
untuk kita melihat sejauh mana fungsi-fungsi badan-badan berkanun yang tertentu, adakah mereka berkesan dalam menjalankan fungsi dan misi, adakah terdapat pertindihan antara mereka, adakah mereka telah berlaku proses adaptation yang wajar dengan mengambil kira perkembangan yang ada, khususnya perkembangan dari segi communication technology kan, Internet of Things. So saya nak sebut di sini wujud satu badan berkanun yang saya faham, yang saya tahu sejak awal 70-an lagi, dan antara fungsinya adalah membangunkan masyarakat industri Bumi Putera, meningkatkan pendapatan petani-petani kecil kan. Ini dah wujud sejak awal 70-an. Sejak era itu lagi kita dah menyedari pentingnya aktiviti ekonomi yang boleh menjana pendapatan yang berterusan untuk sasaran-sasaran badan-badan berkanun berkenaan. Jadi perlu kita review agensi-agensi berkaitan sejauh mana mereka telah membantu meningkatkan kumpulan-kumpulan sasaran dalam berbagai matlamat yang telah ditentukan dalam sewaktu agensi itu ditubuhkan ya. Tahun 75 katalah hingga sekarang. Berapa tahun tu? 75. Lama. 50 tahun hampir. 20. Hampir 50 tahun. Dan ramai kumpulan sasaran pada masa itu, pada masa agensi ditubuhkan, dah tak ada lagi. Dan adakah kumpulan sasaran masih relevan sekarang ini? Sasaran yang kumpulan ini yang mereka sasarkan, tapi generasi yang baru lah masih relevan. Adakah aktiviti agensi berkaitan masih lagi relevan, sesuai dengan realiti yang ada? Kalau dulu nak communicate antara agensi A dengan B, it's very difficult. Kena pergi jumpa sendiri, or at least telefon. Ya, maknanya the traditional way of communication sekarang ni dengan Internet of Things, dengan Internet is all online, is at any material time, at real time you boleh communicate dan membuat berbagai-bagai transaksi bisnes kan. So adakah ni dah diinstitusikan, dan adakah in the end keberkesanan agensi tadi yang masih lagi berjalan dengan staffing yang ramai, dengan bajet yang besar, adakah mereka berfungsi sebaiknya? Saya sebut benda ni sebab they were there, they were established, they were formed antaranya untuk membangunkan aktiviti sosioekonomi masyarakat ketika itu, masyarakat Melayu Bumi Putera lah. Ya, sebab ini adalah pelaksanaan the early years of DEB, New Economic Policy Implementation, awal 70-an. Memang itulah betul-betul core matlamat dia, to restructure society, particularly to alleviate poverty. Bila kita alleviate poverty, kita mengurangi kadar kemiskinan, dia menyumbang pada peningkatan dalam distribution of income, distribution of wealth. So sangat relevan that particular peruntukan dalam Belanjawan 2025 untuk kita relook beberapa badan-badan berkanun persekutuan, especially yang ada linkage dengan aktiviti pembangunan sosioekonomi. Dan inilah konteks kesenjangan pendapatan ataupun kesenjangan ekonomi secara umum. Ini kita belum bercakap lagi tentang aspek kesenjangan dari segi harta, property, assets. Itu dimensi yang sangat mencabar juga. Okay. So once kita go secara di luar cara tradisional, kita go for looking at the structure of the economy, supaya penjanaan pendapatan tadi telah mengambil kira aspek ketahanan, telah mengambil kira potensi vulnerability, telah mengambil kira pelbagai dimensi baru yang mendatangkan peluang-peluang yang baru juga dengan the new dynamics of our younger generation. Saya fikir kita ada ruang yang banyak
untuk menjadikan keusahawanan, menjadikan perniagaan, menjadikan gig ekonomi itu, menjadikan tidak kebergantungan pada wage income sebagai default aktiviti ekonomi untuk komuniti yang tertentu. Secara umumnya ini adalah relevan, tapi lebih mencabar bagi masyarakat yang tertentu. I'm talking about masyarakat Melayu Bumi Putra, ataupun you can call it ummah kita lah. Yeah. Tak semua ada peningkatannya for sure, tapi kita masih lagi boleh nampak distinction tu yang ada kaitannya dengan vulnerability dan juga kesenjangan. Okay, Prof. Nampak banyak perkara yang Prof kongsikan dan beberapa perkara yang menarik lah. Terutamanya dalam membina ekonomi yang ada daya tahan dan masyarakat yang ada daya tahan macam yang Prof sebutkan. Jadi kalau saya nak teruskan kita punya perbincangan ni, kalau kita pergi ke tema yang selanjutnya, menaikkan shilling kalau dalam teras ekonomi madani tu, menaikkan shilling. Jadi menyentuh banyak perkara termasuk PMKS sebagai jago serantau, kewangan Islam dan sebagainya. Saya tertarik dengan satu di bawah tema kewangan Islam. IMF ada keluarkan kenyataan sebelum daripada belanjawan hujung September yang mencadangkan supaya ada satu inovasi dalam produk kewangan Islam supaya ia lebih dinamik dan dapat menarik lebih ramai pengguna lah. So saya rasa benda tu di tackle dalam belanjawan kali ini. Dia 100 juta dana padanan disediakan sebagai galakan inovasi pembiayaan. Yang saya rasa menarik adalah supaya dia tidak mirip dengan konvensional. So kebanyakan produk kewangan Islam kalau kita tengok kan mungkin dia mirip, cuma dia tukar, mungkin ada kontrak-kontrak yang berdasari sesuatu transaksi. Jadi mungkin Prof ada pandangan tentang inisiatif ni. Baik. Menarik. Saya share with you, this is something interesting yang saya fikir perlu kita sosialisasikan pemikiran ni. Itu pemikiran moving towards ada yang kata moving towards Sharia finance yang kedua. Jadi Sharia finance yang pertama, yang prevailing ni lah yang saya rasa ramai kita faham, masyarakat faham kenapa ia wujud, kenapa wujudnya Akta Perbankan Islam. Ada latar dia yang tertentu lah, ada background dia. But in the end kita nampak bahawa as you pointed out, dia sepertinya cuba nak mimik, cuba nak mendekati ataupun nak menunjukkan bahawa kita juga ada produk-produk yang seperti mana produk-produk yang ditawarkan oleh perbankan secara konvensional, tapi of course dengan penyesuaian tertentu lah. Kita sangat faham latar belakang dia, tapi masa telah lama berlalu kan. Latar belakang itu di tahun 80-an lagi kan. Telah lama berlalu dan kita harus meneroka Sharia finance yang kedua. Move forward towards ada yang kata inovasi, ada yang kata creativity, tapi perhaps kita cuba untuk move towards cuba melaksanakan semangat prinsip pembiayaan syariah yang sebenarnya lah. Yang syariah finance yang murni, yang tidak cuba. I'm not saying that produk-produk yang ada itu adalah inferior, tidak, it's not about that. Cuba untuk menawarkan penyelesaian berdasarkan prinsip, berdasarkan semangat kewangan Islam yang sejati, yang murni lah. It's about mudarabah, perkongsian keuntungan, perkongsian risiko masyarakat. It's basically dalam conventional finance, you call it as equity-based finance, kan? Pembiayaan berasaskan equity, modal, rather than debt-based. Pembiayaan berasaskan hutang ataupun whatever inovasi yang dibuat, but akhirnya you have the ready market. The market is there. Okay, you jadi armchair
banker lah. You don't face much risk. Tidak ada risiko pengangkutan, tidak ada risiko pergudangan, tidak ada risiko kecurian dan sebagainya. Sedangkan bisnes sebenarnya tu you berhadapan dengan berbagai risiko. But with certain innovation, you will somehow manage that risiko kan. But is that really something yang konsisten dengan semangat kewangan Islam, which is very much equity-based finance? You share profit, you share all the risks, and you may have a mix of the two, kan? But ini yang menarik dalam bajet 2025, ada alokasi akan di-channel towards memulakan syariah finance yang sejati, yang musyarakah, mungkin merangkum juga mudarabah. I must say this is not easy. Kalau dia mudah, mungkin dari awal kita dah buat, kan? And therefore, I presume nanti akan dimunculkan indikator prestasi finance yang berasaskan musyarakah, mudarabah. It wouldn't be like returns on investment, profitability, returns to shareholders. Itu semua indikator-indikator yang relevan juga untuk conventional banks, kan? Tapi untuk syariah-based finance, di mana matlamatnya actually keuntungan itu bukan yang mendasari syariah finance yang murni, tapi kesejahteraan itu. Di mana pengusaha dengan pemodal diberi pemberat yang sama, one to one. Sebab mereka sama-sama berhadapan dengan risiko, sama-sama berhadapan dengan pelbagai opportunities lah. Tapi kalau kita tengok conventional finance, pemberat antara pengusaha dengan pemodal berbeza. Whatever situasi ekonomi, pemodal sentiasa ada upper hand, kan? Akhirnya pengusaha peminjam lah, atau peminjam menanggung berbagai risiko walaupun bersandarkan nama-nama tertentu. But I think this is very interesting, and I presume nanti allocation tu akan banyak di channel untuk research juga akhirnya. Bagaimana frameworknya, bagaimana perubahan dari segi cara bekerja bankers bila berhadapan dengan kewangan yang didasari oleh perkongsian keuntungan dan risiko kerugian. You won't be duduk di meja, di kursi empuk, kursi lembut, kursi selesa, tapi you akan pergi turun padang bersama-sama dengan pengusaha mungkin untuk memastikan kejayaan sesuatu perkongsian. Ini satu yang menarik. Dan I believe akan dimunculkan juga petunjuk-petunjuk indikator of measurement yang menjelaskan kesejahteraan di antara bankers dan pengusaha. I think ini kita look forward lah. Dan hopefully dengan adanya pilot project, mungkin dengan nantinya belanjawan tadi, not so sure bagaimana alokasi itu akan digunakan, but I presume banyak akan digunakan untuk research yang agak mencabar juga, dan mungkin kita boleh mulakan dengan pilot projects. So it is interesting to see that komponen mudarabah, komponen musyarakah ni, ataupun umumnya komponen equity finance berbanding dengan debt-based finance akan terus meningkat, dan akhirnya kita akan dapat apa yang disebut menawarkan solusi yang betul-betul kita garap daripada prinsip-prinsip syariah. Satu cabaran yang mungkin akan ada yang saya nampak dalam pelaksanaan perkara ni adalah mungkin sebab dia melibatkan dua parti at least, bank dan pengusaha. Jadi bank sebagai pemodal, pengusaha juga perlu transparent, kan? Mungkin bank akan rasa takut, ini kalau dia tak disclose semua. So itu mungkin cabaran-cabaran yang perlu diurus di masa-masa depan. Saudara daripada grup Muslim Finance Professional. Okay, you must be familiar with gambar raja carta yang menunjukkan keuntungan dan kerugian untuk pasaran option. Option market. Dia garis lurus boleh, ataupun bergantung pada macam mana persetujuan di antara pengusaha dengan pemodal. Kita, kalau dia bergaris lurus begini, dia upward sloping curve, yang sebelah atas tu adalah keuntungan lah, pasti sebelah bawah tu adalah kerugian. So dalam konteks mudarabah dan musyarakah,
you can get unlimited profit. Sama-sama kita bagi di antara pengusaha dan pemodal. Dia terus naik ke atas, bahagian atas globe tu. Dan kalau suasana ekonomi kurang supporting, tidak kondusif untuk perniagaan, anda akan berada di bawah, yang bahagian bawah negatif, which is kerugian, dan anda sama-sama share. Berbanding dengan conventional finance, yang debt-based finance yang mimic conventional products, what you get is bila ekonomi kondusif, bila suasana ekonomi, persekitaran ekonomi membantu, pengusaha duduk untunglah, going up. Ya, anda berada di kuadran yang positif. Tapi bila suasana ekonomi tak kondusif, dia ada satu threshold harga, threshold suasana ekonomi di mana pemodal masih berada di atas, dia maintain position dia masih untung, tak rugi. Tapi pengusaha terus ke bawah. Ya. Dia rugi. Jadi dia tidak bersama-sama. Inilah refleksi apa yang berlaku sekarang. So, saya sangat teruja melihat pelaksanaan dia. Bermula dengan yang kecil dulu. Satu yang memberi harapan lah. Dalam jangka panjang, sebagaimana syariah kewangan yang pertama ambil masa yang lama untuk matang, dan kita dah matang dan harus bermula learning curve yang baru untuk melihat betul-betul betul. Pelaksanaan kewangan Islam yang sejati, yang murni. Tentunya ada cabaran-cabaran lain, tapi kita bermula dengan ini dulu lah. Moga ini langkah-langkah yang kecil, langkah-langkah awal untuk kita lebih dekat dengan prinsip. Kita membina sejarah. Jangan mengkaji sejarah. Dan orang kata kita perlu kaji sejarah supaya kita boleh membina sesuatu yang lebih baik. But sebenarnya banyak elements yang ada pada kita yang boleh kita gunakan untuk membina sejarah. Tak perlu kita tak perlu nak lalui learning curve yang kita rasa memang bukan di-inspire, bukan dari inspirasi elements yang kita sedia fahami. Tapi tak apalah, kita move forward. Kita move forward. Dan saya rasa kalau langkah ni dapat membuahkan hasil, Malaysia akan jadi satu hub kewangan yang menjadi rujukan kepada negara-negara di peringkat global. Jadi Prof, tadi mungkin saya sentuh satu lagi perkara di bawah tema menaikkan shilling ni. Kita banyak berbincang juga tadi tentang kos syarikat dan sebagainya. Tapi saya rasa perkara-perkara ini boleh diatasi, salah satunya dengan meningkatkan produktiviti. So satu daripada perkara di bawah menaikkan shilling adalah industri yang berteraskan digital dan inovasi untuk meningkatkan produktiviti sesebuah organisasi, syarikat dan negara lah. So pada pandangan Prof, so apa yang diperuntukkan dalam belanjawan kali ini yang direct kepada perkara ni? Kita tentu maklum tentang istilah digital economy. Telah lama disosialisasikan digital economy. Dan banyak activities, banyak program, agencies yang ditubuhkan sesuai dengan ciri dan keperluan ekonomi digital. Now, digital economy semakin canggih, semakin sophisticated, semakin kompleks. Bahkan ini salah satu ciri complexity sesuatu ekonomi. How complex an economy is antaranya dicirikan oleh to what extent the digitalization of the economy is. Now we talk about Internet of Things, robotics, automation, now basically this artificial intelligence, kecerdasan buatan semakin canggih. Kalau 80-an dulu, walaupun dah ada istilah ni artificial intelligence, masa tu masih sangat primitif. But right now semakin jelas kecanggihannya dan skop aplikasinya juga sangat luas. Baik, dan banyak aspek yang berkait dengan ini lah. Teknologi, Internet of Things ataupun digital economy secara umum dapat
telah disentuh dalam, for example, alokasi untuk latihan yang large chunk sebahagian besarnya memfokus kepada pendigitalan ekonomi untuk sektor SMEs dan sebagainya, termasuklah dari segi curriculum development pun. I believe universiti sekarang dah lebih peka, lebih sensitif, lebih adaptif lah untuk incorporate dalam curriculum, dalam subjek yang diajar untuk student kita aspek kecerdasan buatan, ya. Bahkan ada setengah universiti menubuhkan this so-called centers of excellence dalam artificial intelligence. Baik. Now, people like to talk about productivity, kan? Seorang pekerja plus satu robot, katalah. Dari segi output, ya, mungkin menyamai dengan 2 orang pekerja plus satu mesin. 5 tahun dulu, katalah. So, 2 pekerja plus satu mesin. Dari segi output, sama dengan seorang pekerja dengan satu robot kecil. So, ini menunjukkan produktiviti meningkat. Ya. Perhatikan dulu 2 pekerja, sekarang 1 pekerja. Dan boleh jadi bila bila AI ini bertambah canggih, langsung tidak menggunakan pekerja. Baik, dulu masa saya student di US, kita nak guna jalan tol. At one point, kita bayar direct lah pada pekerja di toll booth. At some points, kita baling duit tol tu ke satu bakul. Dan kita boleh melepasi gate lah. Bermakna tidak ada pekerja, tidak ada manusia yang menguruskan pembayaran tol itu. Maknanya satu bakul, macam bakul netball kan. Dia capture duit yang dibaling kan. Tidak perlu pekerja, just satu basket, satu bakul pun dah cukup ya. Untuk tapi menggantikan duit tu memang cukup lah. Cukup, ya. Dia akan dibaca lah, ada caranya, ada mekanisme untuk baca how many quarters, berapa sen yang dia boleh baca. So the point is, productivity meningkat, jauh meningkat sebab langsung tak guna pekerja. Guna bakul aja. Sekarang ni lagi lah. Dulu 90s dulu kita bayar tol pada pekerja kan. Sekarang jelas pakai touch and go dengan smart tags. You're not creating jobs at all, bahkan mengurangkan peluang pekerjaan kepada orang lain. Di negara tertentu pekerja-pekerja tol ni orang-orang yang senior citizens yang tak boleh buat benda lain. Mereka yang muda-muda tak diperbolehkan bekerja di sektor yang begitu, menerima kad tol, bayar change yang ada. But they can do more productive things elsewhere. Orang-orang muda kan, mereka lebih produktif di sektor lain, bukan di sektor menerima pengguna jalan raya, kecuali senior citizens lah. But sekarang ni lah, senior citizen pun tak ada peluang guna smart tax, guna whatever teknologi yang ada yang tak memerlukan pekerja. But in the end, yes, productivity is important sebab dia akan sustain ekonomi, tak bergantung pada peningkatan dalam pekerja. Nak lebih banyak output, kita tambah pekerja, kita tak lagi bergantung pada situasi itulah. Tapi at the same number of workers, kita boleh meningkatkan output kita. Sebab berlaku productivity yang kita dapat melalui automation, melalui Internet of Things, ataupun AI pun boleh melalui AI kan. So imagine macam mana corak pekerjaan di masa depan ya. But kita dah menyediakan groundwork yang betul lah dari segi training, dari segi minda kita kan, dan untuk bersedia berhadapan dengan situasi yang berbeza nanti. So dikatakan dalam 30 tahun 20% of contemporary jobs yang ada dalam berbagai-bagai sektor akan digantikan oleh AI. So bermakna instead of begini rate pertumbuhan dalam
pekerjaan baru dalam ekonomi begini mungkin masih tumbuh juga, tapi begini dia lebih mendatar. Dia punya trajectory semakin melemah. Ada pertumbuhan peningkatan tapi dengan kadar yang lebih rendah berbanding dengan peningkatan output yang menggunakan tenaga kerja manusia. Kita tenaga kerja manusia diganti oleh Internet of Things, robots ataupun AI in general. Tapi apapun in the long run akan berlaku adjustment lagi. Ini cantiknya analisis ekonomi. Never rule out aspek upaya manusia untuk adjust terhadap perubahan-perubahan yang ada. So mungkin pekerjaan baru akan tercipta sesuai dengan perkembangan yang ada. In the end, total jobs akan dapat kita maintain lah. Semua akan dapat peluang pekerjaan yang wajar sesuai dengan keadaan ekonomi yang ada pada masa itu. Betul. Tadi Prof sebut beberapa kali tentang adaptation. Jadi merancang ekonomi ini dia tidak berjangka pendek lah. Kita akan sentiasa adjust. Saya faham dia benda apa. Kita akan adjust dan create perkara-perkara yang baru di masa depan. Ini bercakap tentang adaptation. Boleh saya kaitkan dengan isu percukaian? Sila Prof. Mungkin tak popular topik ni, subjek value added tax ataupun GST. Tapi yang implicit di bawah GST ialah adaptation tadi. Akan berlaku penyesuaian dari segi gelagat penggunaan di kalangan pengguna supaya lebih pintar lah. Bila kita tengok jelas kat situ cukai jelas, wow, I'm paying this much. So lama-kelamaan dia akan mendorong sikap yang positif. So I might need to be smarter in terms of how I manage my budget. So akan berlaku adaptation. Akan berlaku what we call as moving towards antara adaptation yang moving towards do it yourself. Okay. Kalau benda ni saya boleh buat, kenapa tidak saya buat? Akan berlaku move towards cost cutting measures. Akan berlaku move pergerakan towards minda bagaimana saya boleh mendapat pendapatan tambahan. Akan berlaku that kind of adaptation. Dan benda ni implicit di bawah GST sebenarnya. Bila mana ada signal yang jelas, I'm paying this much, this is ridiculous. Jangan undermine upaya manusia untuk berubah sesuai dengan perubahan dalam realiti itu. Behavioral effect tu mungkin akan berlaku. Yes, certainly dia akan berlaku. Dan manusia ada capacity untuk berubah. Okay, Prof sebut tentang GST tadi sikit. Tahun ni tak ada GST, belum diperkenalkan GST. So dalam satu majlis pun PMX sebut GST ni satu cukai yang baik dan dia akan perkenalkan ketika rakyat sampai satu tahap gaji yang sesuai. Dalam belanjawan kali ini dia perkenalkan cukai dividen untuk 100,000 kalau tak silap saya. So adakah ini mungkin akan dapat mengganti ataupun menambahkan hasil yang banyak lah kepada negara pada beberapa. Okay, interesting. It's about sistem cukai dan bagaimana implikasi pada hasil cukai. Kembali sikit kepada GST juga sebab ada berkaitan. I think GST is in the end not so much about meningkatkan hasil. It's more pada capturing the base pembayar cukai supaya lebih luas. Not so much of hasil, tapi covering a broader base dan juga kelestarian kemapanan atau ketahanannya. Itu penting dalam GST. It's characterized by these two attributes. Broader base dan resiliency of that system. It's a smart system. Okay, not so much of income. Why I'm saying this? Look at Indonesia. Sejak 80-an lagi mereka adopt GST lah, value added tax, pajak pertambahan nilai. PPN, pajak pertambahan nilai. Value added tax is GST basically. But their tax income
berbanding dengan GDP is very low, about 15%. Malah kita dengan SST sekarang yang belum lagi sepenuhnya pun dah, I think quite high, 20%. I think it's more than that lah. Dari segi sorry, it's not 20%, but much higher lah than 15%, much higher than Indonesia. I think comparable to even Thailand. Bukan GST pun. So, but dari segi resiliency sangat berbeza lah kan. Whatever the economic situation is, 15% untuk Indonesia agak resilient. So, untuk kes Malaysia, we are not very sure. But we believe with GST, which is a smart tax, and kita akan lebih berdaya tahan dari segi perolehan pendapatan dari cukai. Anyway, berkait dengan cukai baru, cukai barangan mewah, cukai dividen. Cukai atas dividen is a kind of dia konsisten dengan capital gains tax, cukai keuntungan modal lah, dia konsisten lah dari segi filosofi dia. I think kalau kita tak boleh nak sepenuhnya implement capital gains tax, kita dah mulakan dalam penyataan bajet tahun lepas kan. Bajet 2024 kita dah ada penyataan yang agak strong, tapi not really full-fledged capital gains tax kan. Tapi kita dah mulakan benda tu. So I believe cukai ni boleh sebagai satu permulaan yang baik, yang kita boleh nak buat perubahan drastic and a gradual introduction of this kind of tax untuk merangkum bahagiannya cukai-cukai lain yang sekarang ni masih lagi ada resistance. Inheritance tax misalnya. Cukai warisan harta banyak ni kalau kita boleh exploit banyak ya. Tapi mungkin ada resistance, ada apa tu yang tak setuju lah for many reason. But I think this is as a first step something yang baik lah supaya kita sama-sama contribute lah kemewahan, kesejahteraan, peluang-peluang yang begitu luas di negara yang tercinta ini. Kita contribute accordingly untuk terus melestarikan pembangunan dan akhirnya mesejahterakan rakyat semua ya, tanpa mengira siapa ya. Macam lagu negaraku tu kan, rakyat hidup bersatu dan maju. Bersatu tu is inclusivity, saling berkongsi kemakmuran. So I think this is one way untuk kita meningkatkan perkongsian tadi. Okay, Prof, menarik. Saya rasa kita dah sejam setengah juga ni membincangkan. Banyak benda yang kita boleh bincangkan, tapi saya rasa kita dah cover quite a lot jugalah. Terima kasih banyak Prof. Sebelum kita rumuskan, mungkin Prof boleh share perkara yang penting dalam satu belanjawan tu adalah akhirnya adalah pelaksanaan yang berkesan dan sampai ke golongan sasaran. Dan mungkin Profesor, pandangan Prof, cabarannya dan macam mana kaedah terbaiklah untuk kerajaan memastikan belanjawan ni benar-benar sampai ke golongan sasaran yang disebutkan dalam belanjawan. Ni nampaknya belum habis lagi kita last one. Soalan yang besar juga ni. Baik, ekonomi madani menyerlahkan dua tema yang besar. Walaupun bukanlah tema yang baru kan. We talk about economic growth, pertumbuhan ekonomi, you talk about kesejahteraan, ini adalah tema ataupun unsur-unsur yang asas lah. Bila kita bercakap tentang pembangunan ekonomi is all about kesejahteraan rakyat, dan dalam masa yang sama ekonomi tidak boleh develop, ekonomi tidak boleh membangun seandainya tidak ada pertumbuhan. Tapi pertumbuhan ekonomi yang tinggi tak semestinya membawa kepada pembangunan ekonomi, tidak semestinya membawa pada aspek kualiti dari segi ataupun dalam konteks dalam bentuk kesejahteraan rakyat. Sebab tu kedua ni penting dilihat. Kita ingin untuk ekonomi terus tumbuh dan dalam masa yang sama kesejahteraan tu kita perlu pastikan dirasai oleh segenap rakyat lah. So dalam konteks SARA, dalam konteks SRT kan, melibatkan transport yang begitu besar,
Kalau seandainya satu extreme situation, well, kita just allocate begitu saja kepada penerima yang ada, senarai yang kita ada, yang basically dari kasih kan, senarai yang ada, okay, beres, semua dapat, katalah begitu senarionya. Well, kita boleh menjagakan, mereka akan membelanjakan 13 bilion itu, dan ini menjana proses ekonomi yang begitu pesat, ya, segi multiplier effect, dan ekonomi akan tumbuh. Of course ada lagi elemen lain kan, bukan sekadar consumption daripada B40 ni, tapi yang memastikan ekonomi akan tumbuh, yang menyumbang ke arah pertumbuhan ekonomi yang tinggi. Tapi kalau kita fikir bahawa, well, selain daripada kita nak tumbuhkan GDP, kita perlu juga tumbuhkan kesejahteraan. Ini bermakna kita perlu pastikan kita ada the right measure untuk mengukur kesejahteraan. Sebagaimana kita mengukur pertumbuhan ekonomi, ada ukurannya, which is GDP. Keluaran dalam negara kasar, ya, ini ukuran dia, ya, dalam bentuk dollars and cent yang setiap masa kita dipaparkan dengan statistik GDP. Tapi ukuran untuk kesejahteraan mungkin ada di sana sini indikator petunjuk tertentu. But kita perlu pada indikator yang sama kuat seperti GDP untuk memaparkan trajektori kesejahteraan rakyat kita, meningkat, stagnan atau menurun. Baik, apa yang penting in the end ialah adakah kita telah ada satu set penerima yang sesuai, yang sejajar dengan konsepsi kumpulan sasaran yang kita inginkan. B40 contohnya, ya, satu yang jelas. But adakah set penerima tadi betul-betul memenuhi kriteria B40 secara sebenarnya? Kita mungkin ada kriteria sewaktu kita meminta pendaftaran dari siapa-siapalah kalangan rakyat kita. Tapi adakah di sana ada check and balance yang verify seseorang individu ataupun isi rumah betul-betul seperti yang terpapar dalam sistem, kan? Adakah, for example, satu keluarga ini memang B40 income-nya, tapi adakah captured say elements of remittance, sumbangan anak-anak. So what sort of mechanism yang kita boleh gunakan untuk capture all this possibility, sumbangan anak-anak kepada orang tua di kampung ni? Apa mechanism? Kita perlu teliti benda ni. Kerana in the end, dari segi transparency of the list, kan, adakah terdapat ketelusan untuk memastikan ketirisan dapat kita atasi, dapat kita kurangkan. So I believe transparency of those recipients sangat penting, untuk kita ketahui, kan. Kita ada banyak mekanisme at the ground level, di peringkat akar umbi yang kita boleh gunakan untuk membuat sharing of the list. Di kampung-kampung ada ketua kampung, ada jawatankuasa kemajuan kampung, kan. Di bandar pun ada sistem yang networking mereka yang tersendiri, sistem karya surau, masjid dan sebagainya, kan, yang kita boleh gunakan untuk membuat sharing of that distribution list. Walaupun agak mencabarlah dari segi konsekuensinya, but I think for the sake of transparency, for the sake of the importance of being able to really encompass ataupun memastikan kumpulan sasaran, kita dapat kumpulan sasaran yang sebenarnya lah dapat dipastikan dari segi penerimaan bantuan tadi. I think transparency itu crucial lah, kan. Bagaimana transparansi itu perlu dilakukan, boleh difikirkan lah rasanya dalam keadaan teknologi yang ada, mungkin boleh di forward kepada ketua kampung, pengurusi masjid, kan, dan banyak cara yang kita boleh fikirkan, ya, supaya in the end kesejahteraan itu betul-betul dirasai oleh mereka yang wajar menerimanya, golongan B40, ya, sebagaimana yang kita sasarkan lah. So kita boleh rumuskan belanjawan kali ini, alhamdulillah, telah dibentangkan semalam dan akan terus dibahaskan pada minggu-minggu berikut. So dengan peruntukan sebanyak 421 bilion sebagaimana yang kita bentangkan, kita bincangkan, mencakupi banyak aspek,
dan yang penting adalah pelaksanaan seperti yang kita bincangkan. Dan terima kasih banyak Prof, dapat share banyak perkara, bukan sahaja tentang belanjawan tetapi filosofi dan perkara-perkara yang implisit di sebalik sesuatu inisiatif tu. Dan kita memahami bahawa perkara ini ada setengahnya ada kesan-kesan ataupun impact positif maupun apa-apa saja kesan di peringkat jangka panjang yang kadang-kadang ia perlu dilakukan oleh sesebuah kerajaan yang bertanggungjawab. Jadi terima kasih banyak Prof lagi sekali. Terima kasih kembali dapat for having me here. Ya, jauh Prof datang daripada Segamat untuk bersama berkongsi dengan para penonton. Dengan itu saya rasa kita boleh akhiri sesi hari ini, InsyaAllah. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.